Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma Selangor menyasarkan hasil jualan RM400,000 di Expo Malaysia Fest 2019 yang akan berlangsung 25 hingga 28 Julai ini di Changi, Singapura. Pengurusi Infrastruktur Kemudahan Awam Pemodenan Pertanian dan Industri Asas Tani Selangor, Izham Hashim berkata, sasaran jualan itu melibatkan 150 SKU dari negeri Selangor. Katanya seramai 20 usahawan dari negeri Selangor akan dibawa ke Singapura dan 50 usahawan yang tidak dapat hadir produknya juga dibawa masuk melalui ejen penjual yang dilantik. Beliau kata selepas merasmikan Majlis Pelepasan Produk Negeri Selangor ke Malaysia Fest 2019 di Wisma Perbadanan Kemajuan Pertanian Selangor PKPS pada Isnin.